saya pasti ramai dekat luar sana menjadi pemburu Lailatul Qadar insya-Allah, dan diharapkan kita dapat berjumpa dengan Lailatul Qadar insya-Allah. Dan untuk bercerita dengan lebih lanjut tentang malam Lailatul Qadar, malam 1000 bulan, sekali lagi bersama-sama kita di talian Skype pada pagi ini adalah Ustaz Datuk Badli Shah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz sahur apa pagi tadi? Mihun. Mihun. Masya Allah, tabarakallah. Ustaz okey Ustaz ya? Steady Ustaz ya? Alhamdulillah. InsyaAllah okey. Baik, Ustaz, mungkin Ustaz boleh huraikan tentang tajuk kita pada hari ini, malam Lailatul Qadar insya-Allah. Tafadhal Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudari Nurul Hana, seterusnya para pecinta ilmu, para puasawan, para pemburu Lailatul Qadar. Alhamdulillah 10 akhir telah pun datang. Semua yang beriman kini diundang membaca zikir, Al-Quran berkumandang. Lailatul Qadar marilah dihadang. Lailatul Qadar ada cirinya. Bumi pun senyap tiada anginnya. Haiwan tumbuhan bisu suaranya. Seakan berhenti semua geraknya. Sungguh beruntung mereka yang dapat menjadi kurnia berlipat-lipat. Dengan Allah semakin berdekat, itulah buah amal yang berkat. Bila masuk 10 Ramadan terakhir sebegini, contoh terbaik yang kita nak lihat adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana sikap Nabi bila memasuki 10 yang terakhir? Isterinya sendiri menyebutkan kana Nabi sallallahu alaihi wasallam iza dakhala al-ashru shadda mi'zarahu wa ahya lailahu wa aiqadha ahlahu. Bila masuk 10 terakhir bulan Ramadan, pertama Nabi buat adalah Nabi akan mengetatkan ikatan kainnya. Ini bahasa simbolik, maknanya menjauhi para isteri baginda daripada hubungan suami isteri. Yang kedua, dia wa ahya lailahu, tiap-tiap malam dia akan hidupkan dengan amal ibadat. Yang ketiga, wa aiqadha ahlahu, dia akan mula mengejut keluarganya untuk bangun semayang malam. Ini hadis Bukhari Muslim. Sebab itu kata Aisyah radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairi. Nabi ini masuk 10 malam terakhir, dia lebih bersungguh berbanding dengan waktu yang sebelumnya. Makanya menjadi pelajaran untuk kita, nombor satu sekali adalah dianjurkan supaya kita ni bersungguh-sungguh untuk mencari malam Lailatul Qadar dengan memperbanyakkan ibadah sepanjang malam-malam dan hari-hari 10 akhir ini. Dan tadi kita sebut Nabi sendiri melipat gandakan ibadat. Kana Rasulullah yajtahidu fi ashril awakhir. Dia lebih bersungguh-sungguh pada 10 yang terakhir ini. Dia fokus sungguh-sungguh. Yang kedua, kita dianjurkan untuk membesarkan seluruh malam-malam pada bulan Ramadan, khususnya 10 yang terakhir ini, dan tidak memilih hanya malam-malam ganjil saja. Masalah masyarakat kita adalah dia ibadat sungguh-sungguh malam ganjil saja. Malam genap dia mengaji satu halaman. Sembahyang tarawih pun so-so saja. Tapi malam ganjil berubah, mengaji satu juzuk. Tarawih pun sampai 20 rakaat. Dia memilih-milih, tak boleh begitu. Ada juga yang bila konon dah rasa, katalah malam tadi dia rasa dapat Lailatul Qadar, malam lain terus tak pergi masjid lagi dah. Sebab katanya kenapa tak pergi masjid? Dah dapat dah semalam. Tak boleh. Konsisten lah sampai hari raya. Kemudian orang kita pula, yalah musim-musim begini, dia akan buat pasang pelita malam 7 likur ataupun 7 likur. Dia likur ni 20. Selikur ni mana 21. Dia tanya kenapa pasang pelita. Orang kata nanti malaikat senang nak landing. Ini bukan runway airport. Malaikat tak perlukan kepada lampu untuk nak landing. Jadi kita hanya untuk niat hiasan sajalah. Ya. Kemudian ada juga orang bila masuk 10 malam yang akhir ini, dia mula mencari benda-benda pelik di sekeliling dia. Nampak ada benda terbang, dia pun upload lah dalam media sosial. Nampak Quran terbang lah. Padahal itu burung kelawar saja kadang-kadang. Jadi benda-benda begitu jangan dijadikan satu yang melucukan ataupun satu yang dibangga-banggakan dengan petanda-petanda kononnya Lailatul Qadar. Sebab kalau gitu sikap kita, itu bukan Lailatul Qadar, itu Laila anak Tok Qadar, lain. Sebab itu ibadah ni dia mesti serius, konsisten, ikut petunjuk sunnah, barulah ada ciri-ciri orang yang mendapat Lailatul Qadar. Kalau tidak hanya sekadar joke sajalah ataupun sekadar untuk nak cari publicity murahan dan sebagainya. Jadi ini perkara yang saya kira perlu diambil berat. Bila
kita dah memasuki 10 akhir Ramadan. Ana. Masya Allah. Ustaz, kita pasti semua tahu kan kelebihan malam Lailatul Qadar. Tetapi bagi mereka yang mungkin lalai sedikit di peringkat awal Ramadan, adakah terlambat untuk mereka mencari pecutan akhir itu untuk memburu malam tersebut di akhir-akhir Ramadan ini, Ustaz? Ya, terima kasih. Sebenarnya tidak ada masalah bagi setengah orang untuk nak mulakan pecutannya pada saat yang akhir-akhir sebegini. Sebab itu, memasuki 10 akhir Ramadan ini, apa saja amalan kata ulama, insya-Allah dapat ganjaran yang lebih daripada Allah Taala. Tak mesti kita beribadah di masjid, iktikaf, dan itu yang terbaik. Tapi kalau ada ibadah yang lain, contoh mungkin ketika tu kita tengah menggentil kuih semprit misalnya, tiba lalu Lailatul Qadar, maka dapatlah pahala 1000 bulan menggentil semprit. Ataupun tengah kita bertugas malam, mengacara kerancangan di TV Hijrah misalnya, atau duduk dalam konti ke obi room ke apa ke, kebetulan tengah bertugas Lailatul Qadar, dapatlah pahala bersiaran 1000 bulan di TV Al-Hijrah. Dia tengok apa amalan kita. Macam driver bas, malam-malam hantar orang balik kampung, mana nak intikaf di masjid subuh kita. Polis trafik, orang kerja tol di lebuh raya dan sebagainya. Sebab itu dalam kitab Lataiful Ma'arif disebutkan, pernah Juwaibir, dia bertanya kepada Ad-Dhahak, ara'aitan nufasa wal ha'id wal musafir wa na'ib lahum fi Lailatul Qadar nasib. Bagaimana pendapatmu wahai tuanku bagi wanita yang tak boleh semayang, bagi orang yang sedang musafir, bagi orang yang tertidur, boleh tak mereka mendapat kelebihan malam Lailatul Qadar? Apa dijawab oleh Ad-Dhahak? Naam, boleh dapat. Kullu ma taqabbalallahu a'maluhu sayu'tihi nasibuhu min Lailatul Qadar. Semua orang yang Allah terima amalan baik mereka boleh mendapat bahagian Lailatul Qadar dengan syarat amalan baik. Jangan buat benda tak senonoh. Jangan mencuri, merompak, mengata, membawang, menengok benda tak senonoh. Selama benda tu niat kebaikan, maka dapat pahala. Sedekah misalnya, apa saja. Sebab itu kata Syekh Atiyah Sakhar, wa fi hadis Ibn Abbas, nuzulul malaika fiha annahum yamurruna ala kull qa'im wa qa'idun wa musalli wa zakirun yusallimuna alaihim wa ya'manuna ala du'aihim fayaghfirullahu lahum. Dalam hadis daripada Ibnu Abbas disebutkan berkenaan turunnya malaikat pada malam itu, sama ada orang tu sedang qiyam, maknanya semayang, mana orang tengah duduk, solat, zikir, apa saja pekerjaan baik, para malaikat akan berdoa dan memohon ampun untuk mereka. Tetapi seeloknya, bagi orang yang ada kelapangan, orang yang ada kemampuan, seeloknya buatlah ibadah yang istimewa pada malam-malam 10 akhir ini, yang lain daripada kebiasaan. Apakah dia? Pertama sekali iktikaf. Yang ini dia adalah special custom made untuk Lailatul Qadar. Kalau dapat diadakan, dilakukan oleh kita, insya-Allah dapat menepati SOP, sunnah itu tadi yang kita nak. Yang kedua, memperbanyakkan berdoa, dan ada doa khusus juga. Sebagaimana doa yang dianjurkan oleh Rasulullah SAW. Seperti ketika ditanya oleh Aisyah, ya Rasulullah, ara'aita in alimtu ay Lailatul Qadar ma aqulu fiha. Aisyah tanya, ya Rasul, kalau takdir saya jumpa dengan malam Lailatul Qadar, apa saya kena baca ya Rasul? Apa jawab oleh Nabi? Quli, kau bacalah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, engkau maha pemaaf, engkau suka kepada maaf, maka maafkanlah aku. Jadi ini para penonton, pemburu-pemburu Lailatul Qadar sekalian, lakukanlah apa saja kebaikan. Mungkin kerana kita tak mampu, bukan kerana kita pemalas, boleh dapat kebaikan. Tapi bagi orang ada kemampuan, pemburu-pemburu tegar Lailatul Qadar, lakukan dua ini, jangan tinggal. Iktikaf, banyakkan berdoa. Ekstrakan dengan baca Quran, zikir. Itu tambahan-tambahan kita lah. Apa yang mustahak 10 yang terakhir ni, janganlah kita buat perangai pelik-pelik. Janganlah masa inilah nak buat video klip lagu raya yang tak senonoh dan sebagainya. Tak sesuai. Ini musim ini bukan musim dia. 10 terakhir ni adalah musim malaikat siang malam turun dan sebagainya. Jadi kita kena ada respect lah pada 10 akhir ini. Masya Allah. Kata orang yang Ustaz, malam 1000 malam nak datang, pasang lampu terang benderang agar mata luas terbentang, agar tidur pun tak terlentang, insya-Allah. Baik Ustaz, kita nak berhenti lihat seketika Ustaz. Kita dengarkan lagi perkongsian daripada Ustaz selepas ini, insya-Allah, di Assalamualaikum Subuh. Untuk itu anda jangan ke mana-mana, insya-Allah, selepas ini.